Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. PM arah cari pihak bertanggungjawab sebabkan negara rugi RM4.5 trilion. Kuala Lumpur, Dato' Sri Anwar Ibrahim mengarahkan 4 agensi mencari pihak bertanggungjawab menyebabkan negara menanggung kerugian dianggarkan RM4.5 trilion dalam tempoh 26 tahun disebabkan rasuah dan ketirisan. Perdana Menteri menegaskan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Bank Negara Malaysia BNM dan Polis Diraja Malaysia PDRM diarah melakukan apa sahaja tindakan mengikut undang-undang dalam isu itu. Beliau menjelaskan arahan itu tidak merujuk kepada pihak tertentu, sebaliknya meminta pihak berkuasa memastikan sesiapa sahaja yang didapati melakukan kesalahan dihadapkan ke muka pengadilan. Sehubungan itu, beliau menggesa semua pihak tanpa mengira perbezaan pegangan politik, kaum dan agama untuk bersama-sama menyokong tindakan kerajaan menghukum pihak yang melakukan rasuah. Saya dah berikan arahan kepada SPRM, LHDN, BNM serta Jabatan Siasatan Jenayah Komersial PDRM untuk mengambil apa sahaja langkah mengikut jalur perundangan untuk bertindak. Ada orang tanya mengapa saya suarakan perkara ini. Saya suarakan supaya orang sedar, kadang-kadang kita suarakan lawan rasuah pun ada orang takut. Kita kena suarakan, tetapi saya tidak boleh berikan petunjuk satu persatu melainkan arahan umum kerana ada orang yang diketahui rasuah berbilion dan puluhan tahun tapi selamat, tidak sesiapa berani sentuh. Apa erti negara, kekuatan undang-undang kalau kita minta polis, LHDN ambil tindakan pada di bawah, tapi yang di atas terlepas, kumpulan harta itu berpuluh.